Assalamualaikum dan selamat malam. Kita berlangsung lagi di lokasi dirahsiakan. Lokasi dirahsiakan. Okey, bersama dengan Tuan Haji Mio. Okey, kita nak cakap santai-santai je lah kan. Nak buat macam mana. Betul lah, bukan nak cakap kerja tak ada. Tapi itulah, memang ni kerja dia. Okey, pada semua tim-tim gerila. Okey, kita bincangkan hari ni, malam ni kita nak bincangkan pasal industri e-commerce. E-commerce yang paling dahsyat sekarang ni, e-commerce. Ya, sekarang ni semua orang cakap pasal e-commerce, tapi berwalhal kita pun tahu e-commerce tu sebenarnya dah lama berlangsung. Okey, company yang paling meletup sekali pasal tajuk utama adalah e-commerce zaman ni. Betul lah, sejauh mana industri tu pergi dan sebesar mana industri tu pergi, kita sama-sama belajar. Ada yang orang dia nak belajar, dia buat membaca. Ada orang yang nak belajar memang dia entam promo, dia malas nak baca. Jadi video ni dihaskan kepada orang-orang yang malas membaca, yang kerja dia dengar. Tapi yang lebih baik dia kalau dengar sebelum tidur, dia dengar. Tu yang paling baik dia sebelum tidur. Dia tengok muka Jamal, muka Mio, lepas tu dia dengar, terus terlelap. Itu yang best. Alright. Okay. Jadi hari ni kita nak cerita pasal e-commerce punya industri lah. E-commerce ni paling senang sekali nak cerita adalah di mana perniagaan, ataupun dia panggil dalam bahasa Melayu adalah perniagaan atas talian, iaitu berlakunya jual beli di atas talian. Okey, maksudnya macam banyak orang sekarang ni, bila kita dengar e-commerce punya industri macam Amazon, eBay, Alibaba, Lazada, lagi apa lagi? Shopee. Yang paling latest sekali apa? Yang paling mudah pun sama kan? Tu dalam dah. Ya, orang jual kereta sekarang gunakan online, iaitu macam Kalis, Kasem, ini macam Perkasam dia kan, Kasem. Okey, yang terbaru adalah apa yang dia panggil e-commerce yang paling sensasi di dalam Malaysia. Okey, paling sensasi, kontroversi. Okey, yang sekarang hangat di pasaran, iaitu dikenali sebagai Fingo. Fingo. Okey, sebenarnya Fingo tu dia panggil apa? Fingo online ke? Nama singkatan Fingers. Fingo online. Company tu yang established di Malaysia, tapi kebanyakannya board of director, dia punya apa, kepala-kepala besar semua memang datang daripada China lah. Sebab apa? Menggunakan kepakaran daripada negara asal, iaitu China, yang meletupkan Alibaba pada tahun 1999. Jadi nak tak nak pun orang cakap itu dah menjadi trending. Jadi kita tak boleh nak salahkan e-commerce ni, industri dia orang memang dah memang menjual di dalam orang cakap World Wide Web. Okay, World Wide Web ni seperti email, alright, search engine kita. Okay, e-commerce business ni juga dikenali sebagai online shopping, online marketplace, business to business, iaitu B2B pun dia orang buat sekarang ni, online electronic data interchange. Okay, email, orang yang selalu yang bau-bau jual barang, apa saja dia jual, selalu dia orang gunakan email. Kan, itu memang dah lama lah. Okay, memang tradisional lah. Email marketing memang paling power. Macam mana pun kita tak boleh nak cakap yang kita ni baru berkecimpung dalam business e-commerce, jadi tak perlu nak action sangat. Jadi kita nak kena belajar dalam industri tu apa yang dia orang buat. Okay, tapi yang hari ni saya nak cerita timeline development e-commerce. Sebenarnya di atas talian e-commerce yang pertama sekali, okey, perniagaan tu dijalankan bukan daripada Alibaba, Amazon ataupun eBay. Okey, walhal e-commerce pertama sekali berlaku adalah pada tahun 1971. Iaitu 1971 di 1972. Alright, yang data yang kita dapat daripada ARPANET. Okey, perniagaan pertama yang dijual menggunakan artificial intelligence, iaitu e-commerce, adalah pergerakan penjualan kanabis. Kanabis ni korang pun tahulah, kanabis tu dia panggil ganja. Faham atau tidak? Ganja between. Okay, between Massachusetts Institute of Technology. Okay, dekat US, budak-budak, student dia orang isap ganja. Jadi dia orang beli ganja atas online. Jadi tak pelik dalam World Wide Web. Okay, orang buat e-commerce, dia jual dadah, dia jual heroin, dia jual tanker, dia jual apa saja dalam dark web. Jadi
benda tu dah berlaku pada tahun 1971-72. Alright, jadi kita tak boleh nak cakap e-commerce tu start pada tahun 1999 sebab apa benda tu dah lama berlaku. Faham tak? Cuma kita ni semua ni orang yang baru belajar pasal industri e-commerce ni, kita cuma pencuri peluang. Okay, dalam bahasa Melayu kita panggil pencuri peluang. Kita cuma grab opportunity tu yang datang, apa yang kita boleh buat untuk memudahkan penjualan di atas talian. Maksudnya bila kita buat e-commerce, kita tak perlu nak orang cakap apa, nak pergi ambil barang daripada kilang, nak pergi ambil barang daripada pembekal, nak kena hantar barang, nak kena postage barang. Sebab apa? Currently teknologi telah memudahkan, sistem telah memudahkan, artificial intelligence telah memudahkan, okay, cara untuk berniaga di atas talian. Jadi saya tak nak membebel sorang-sorang. Jadi kita suruh Mio pula membebel sikit lah pasal e-commerce. Dia nak pasang rokok dulu sekejap. Jadi Mio akan sambung sikit pasal e-commerce lah. Kita sambung esok pula. Kan banyak celaka tu, besok pula dia nak sambung. Orang suruh dia bercakap, dia pandai. Dia nak besok lah, lusa lah. Kita tengah sibuk buat marketing online ni. 99% siapa yang buat social e-commerce fokus 99% marketing online saja, marketing menggunakan 8 channel. Yang pertama YouTube channel, yang kedua Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, Telegram, Gmail, SMS, ada lebih kurang 8. Benda paling penting ialah selepas register, please follow up. Kalau tak, tak ada. Minum kopi dulu. Okay, itu yang Mio merepek kan. Okay, kita sambung balik e-commerce punya industri tadi. Okay, tapi yang fakta yang ada yang setelah kita buat kajian ya. Okay, selama 2 bulan tentang e-commerce ni. Okay, dia bermula pada tahun 1971. Lepas tu 1972, Muhammad M. Attala file a patent for secure transaction system over telecommunication network. Maksudnya, bila e-commerce tu bermula, apabila 1972, telecommunication network, dia menggunakan encryption teknik. Okay, menggunakan telefon. Maksudnya yang kita selalu dengar orang cakap telefon guna pada tahun 1980 lah, 90 lah, tahun 2000 lah. Tapi ni fakta kan, ada pula orang Muslim yang pertama pula buat kan patent secure transaction system over telecommunication network pada tahun 1972. Selepas tu tahun 76 pula, Attala ni dia dah buat satu technovation, founded by Muhammad Attala dan Banker Ramo Corporation. Okay, banker. Okay, yang ni dia buat online transaction processing. Tadi mula-mula dia buat telecommunication, lepas tu sekarang ni kita dah boleh online transaction processing untuk financial institution pada tahun 1976. Power gila Muhammad ni. Tahun 1976 dia dah buat online transaction untuk financial institution. Power Muhammad ni. Okay, tahun 1979 pula Michael Attridge demonstrate the first online system. Maksudnya orang-orang yang pertama, orang-orang yang pertama, bukan Jack Ma kan. Kau pakai bahalul, kau pakai sebut je nama Jack Ma yang start dulu online business lah. Itulah, inilah kau orang penyapu betul. Baca fakta dulu. Balik toges pun kau orang tahu. Pada tahun 1979, orang pertama yang demonstrate first online shopping system adalah Michael Attridge. Ha, jadi kalau kau nak tahu siapa Michael Attridge tu, kau pergilah Wikipedia, Google lah. Gila, takkan semua nak bagi tahu. Kan? Betul lah. Okey, 1982 Minitel was introduced. Minitel was introduced nationwide in France by France Telecom and user for online ordering. Maksudnya 1982 dia orang dah start. Okay, Thomas Holliday 1981 dia buat business to business tetapi menggunakan online system to be installed. Okay, then next 1983, California State Assembly hold first hearing electronic commerce, baru nak masuk undang-undang. Faham tak? Dia testifying semualah prodigy system, dia pakai quantum technology. Bagi yang gila teknologi, dia tahulah quantum. Okay, dia tahu sebab apa American online masa tu tengah start pada tahun 1983.
EOL, masa tu tengah start. Masa tu korang pun belum main lagi IRC. Apa tu, kampung? Ah, kampung ni online belum start lagi. Okay, get back. 1984, Gates hit. Tesco start. Okay, Tesco start pada 1984. Aku pun baru tahu ni. Oh, power gila Tesco. Gila babi, Tesco boleh power. Nah, online shopping system. But okay, buat snowball. Dia orang buat pada tahun 1984 untuk Tesco. Nah, jadi jangan memperkecil-kecilkan Tesco. 1984, okay, dia launch electronic mall dekat US dengan Kanada. Ini adalah pertama kali. Okay, pertama kali electronic mall launch dekat US dengan Kanada pada tahun 1984. Okay, selepas tu dia dah jalan. 1989, dia jalan secara besar-besaran antara seller dan buyer, maksudnya orang boleh jual dan orang boleh beli. Okey, menggunakan database, iaitu menggunakan purchase with credit card. Masa tu credit card dah start, semua pun jalan. Okey, 1990, Tim Berners-Lee menulis World Wide Web using Next Computer untuk memudahkan lagi dalam penjualan dan pembelian di dalam sistem. Okey, kita berehat dulu sekejap untuk tahun 1940. Kejap lagi kita sambung balik tahun 1992. Okey, sekejap. Ha?